Alhamdulillah dah sampai dekat hotel. Daripada KL hinggalah saya ke Ipoh. Bukan sebab harga dia murah saya datang kat sini, hotel ni. Sebab dekat daripada KTM, jalan kaki saja. Lepas tu nak pergi Concubaline, dekat sahaja. Lepas tu dekat depan tadi tu saya nampak masa time nak masuk tu tak adalah busy sangat. Jadi macam kita nak pesan Grab, senang je Grab datang jemput kita. Alhamdulillah dah sampai dalam bilik. Okey, jalan kaki je 5 minit daripada KTM sampailah dekat hotel ni. Okey, kita tengok bilik air dia. Okey, towel dia biasalah. Lepas tu kat sini ada tingkap, boleh tengok kat bawah tu. Okay, nampak tak bilik kita? 138. Dah siap mandi dah, dah siap tidur dah. Tapi nampak kat luar panas lagi. Sekarang 5.35 nampak tak? Okay, sebenarnya dekat je daripada hotel. Tepi tu kan. Lepas tu jalan kaki masuk lorong sana, nampaklah Plan B. Okey, saya lapar, kita cari makan kejap. Kita nak makan dekat Plan B. Pintu dia mana eh? Saya nak masuk dari tadi tak tahu pintu kat mana. Oh, lalu kat sana kot. Dia bagi sayur biasihan. Ada telur, ada ayam. Ayam bertelur. Okay, kita try air dulu. Manis, semanis penonton. Let me try our rice. Ini ayam. Okay, kita try bismillahirrahmanirrahim. Lepas ni saya turun daripada
KTM, saya ambil Grab ke Kelly Casual. Kan nak sebut Kelly Casual atau Kelly Castle? Sebenarnya boleh je masuk dekat dalam tu bayar RM10. Tapi panas sangat, saya tak larat dah. Kelly Castle, saya bayar RM21. So pulang pergi RM42. Sebenarnya kan daripada KTM jauh, naik Grab 30 minit. Masuk dalam tu kena bayar RM10. Kalau bukan orang Malaysia, kena bayar RM10. Kalau orang Malaysia dia bayar RM5 contoh. Lepas tu masuk dalam tak boleh bawa kamera. Tak boleh bawa kamera. Dia orang akan check. Kalau bawa kamera tak boleh. Tapi kalau you tak nak bayar RM10, you just ambil kat luar je. Tak nak masuk dalam bangunan tu kan boleh je. Macam saya tadi, saya bayar RM10 tapi rugilah sebab saya tak masuk dalam bangunan tu sebab panas. Ingatkan macam okay, I turun daripada KTM tu terus pergi dekat Kelly Castle. Lepas tu balik-balik mandi, lepas tu nak pergi Tasik Cermin, lepas tu besok memang fokus nak jalan-jalan cari makan lah. Tapi saya penat sebab panas sangat. Saya dah makan dekat Plan B tadi tu. Saya tak tahu nak makan apa dah. Sebab ni my first time datang dekat Ipoh. Saya nak pergi Konkuba lain, dah tutup dah. Sebab saya penat sangat tadi, saya dah tertidur. So saya masuk dekat Plan B makan. Buncit perut. Okay, jom kita pergi tempat lain. Ada orang sebab dah petang, orang semua dah balik kerja dah. Semua dah tutup. Tak terasa kan? Dah gelap. Tak sempat lagi jalan satu round. Saik sana.